Dan satu lagi saya nak, tak ada dalam teks ni, tetapi saya merujuk kepada kenyataan YB Ngakomin yang telah mengadakan satu demonstrasi aman di Kampar Sabtu yang lepas. Beliau mengatakan, oh, kita tidak sepatutnya kita tidak perlu untuk mengadakan larangan ini. Kita hanya perlu memperkenalkan ataupun mewajibkan pengguna makromulti untuk membeli insurans. Saya nak menyeru, saya nak mengatakan, YB Ngakomin, sila balik dan kaji. Kalau kita nak beli insurans, insurans tu dalam polisi kita telah menyatakan secara jelas jenis pengangkutan ataupun jenis kenderaan kita. Betul tak? Kenderaan model apa, CC berapa, motor model apa, jenama apa dan sebagainya. Kalau tak ada kenderaan tu, dia tak boleh nak beli insurans motor. Dia hanya boleh beli PA, dan PA tu hanya kalau ada berlaku, apa-apa berlaku, hanya pemegang polisi PA itu hanya boleh claim. Tetapi ia tidak membolehkan pengguna jalan raya yang lain untuk claim benda itu. Jadi saya minta supaya YB Ngakomin sebagai seorang wakil rakyat ataupun ahli parlimen yang begitu berpengalaman, silalah kaji sebelum membuat sebarang dakwaan ataupun sebarang cadangan. Tuan dan puan-puan, akhir sekali, bagi mengakhiri sidang media saya pada hari ini, saya nak memberikan beberapa soalan kepada pihak membangkang. Terutamanya DAP memandangkan beliau ataupun mereka begitu beria-ia untuk nak memperjuangkan benda ini. Nombor satu, soalan nombor satu. Apakah pemimpin DAP, terutamanya YB Ngakomin, mahu bertanggungjawab sekiranya berlaku kemalangan atau kejadian tidak diingini seperti kehilangan nyawa melibatkan pengguna kenderaan mikromobiliti di atas jalan raya? Itu soalan yang pertama. Yang kedua, adakah pemimpin DAP seperti YB Ngakomin tahu bahawa bagi setiap nyawa yang terkorban akibat daripada kemalangan jalan raya, ia akan mengakibatkan kerugian sebanyak 3.2 juta kepada negara? Ini bukan figure ataupun angka yang diberi oleh Mike Chong, bukan angka yang diberi oleh MC, tetapi ini angka yang diberi oleh Pertubuhan Antarabangsa yang mengatakan bahawa setiap nyawa yang terkorban akan mengakibatkan kerugian sebanyak 3.2 juta. Dan adakah YB Ngakomin bersedia untuk bertanggungjawab? Dan yang ketiga, terakhir, saya dengar ini, saya mencabar YB Ngakomin untuk berdebat tentang isu ini. Kalau beliau berasa apa larangan yang dilakukan oleh kerajaan dalam isu ataupun aspek mikromobiliti ini tidak munasabah, patut diubah dan sebagainya, saya mencabar, saya menjemput beliau untuk berdebat dengan saya, dan marilah kita bersama-sama kita melihat kepada reaksi orang ramai. Apakah respon dan reaksi mereka terhadap larangan penggunaan mikromobiliti di atas jalan raya ini? Dan saya akan hantar surat jemputan berdebat dengan beliau dua hari lagi bertempat di pusat khidmat beliau di Teluk Intan.